Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil al amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Faktor kesembungan yang keempat iaitu kecantikan. dalam bahasa Arabnya disebut dengan al-kibru bil at-tafakhur tafakhur bil jamal wa dhalika aktsara ma yajri bainan nisa'i Hal ini kebanyakan terjadi di kalangan kaum wanita dan menimbulkan cacian, gunjingan dan menyebutkan aib-aib orang lain. Jadi kebanyakan yang bangga kerana kecantikan ini dikurniakan Allah dengan rupa paras yang cantik, yang indah. Melebihi daripada orang lain. Ini berkata Imam Al-Ghazali Rahimahullah. Uh, faktor kesembungan ini banyak berlaku di kalangan kaum wanita. Dan bawa kepada cacian. Uh, Tanakus. Tanakus mana Um, mengurang urang urangkan orang lain dan merendah-rendahkan orang lain. Wasal wal ghibah. Apa ni? Uh, cacian, umpatan. Wa dhikru nas dan <coughs> menyebut aib-aib orang lain. Di antara apa yang diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha dalam sebuah hadis sahih bahawa dia berkata ada seorang wanita mau menemui Nabi SAW alaihi wasallam lalu aku berkata dengan tanganku begini yakni ia pendek nah, dalam uh, lafaz asalnya uh, adkhal dakhalat imra'atun ala nabi SAW alaihi wasallam faqultu biyadi yadi uh, faqultu di sini memberi isyarat nah Fashar tu biadi Aku memberi isyarat dengan tanganku begini, begini. Ay anak kasir. Aku beri isyarat pada Nabi bahasnya dia ni pendek. Hmm? Ha. Lalu Nabi bersabda, Qad irtab tahu, Kamu sungguhnya telah menggunjingnya, kamu telah mengumpatnya. Ha, karena Maksud umpatan ialah memperkatakan keburukan seseorang di belakangnya walaupun dia tidak tahu. Dan kata ulama termasuk kita mempersoalkan memperkatakan kecacatan dan keburukan dia itu walaupun dalam bentuk isyarat isyarat mata. Kalau di sini cerita Aisyah radhiyallahu anha um, menggunakan isyarat tangan untuk Ya, ketika dia bersembang dengan Nabi wanita itu pendek. Lalu Nabi kata, Qad irtab -ir taha. Kamu telah mengumpat, mengumpat dia. Pangkal timbulnya hal ini adalah terselubungnya kesombongan. Karena seandainya Aisyah radhiyallahu anha juga pendek, ni saya ia tidak akan menyebutnya pendek. Seolah-olah Aisyah ujuk dengan postur tubuhnya, dan menganggap pendek wanita itu dibandingkan dengan dirinya. Karena uh, Sedna Aisyah juga ada orang yang tidaklah tinggi. Dia juga adalah rendah. Tapi mungkin lebih lebih tinggi daripada wanita tadi. Dan, dan kita sedia maklum bahasanya. Semua manusia tidak maksum kecuali Nabi SAW. Jadi sebab itu kadang-kadang berlaku uh, kekurangan peristiwa di depan Nabi di kalangan sahabat ...dan di kalangan isteri-isteri baginda dan sebagainya... ...adalah untuk Allah menjadi asbab untuk uh, turunnya wahyu... ...dan menjadi asbab untuk Nabi menjelaskan uh, syariat ya, kepada kitalah. Ya. Kalau semua perfect berlaku, tidak ada kurangan dan sebagainya... ...maka tidak timbul faktor untuk Nabi menjelaskan. Maka di sini berlaku umpatan itu daripada Sayyidina Aisyah anha supaya Nabi boleh menjelaskan kepada kita bahasanya apa saja kekurangan orang lain tidak boleh kita uh, mengumpatinya yang bahkan ditanya kepada Nabi SAW, Ya Rasulullah bagaimana jika apa yang kami, keburukan yang kami uh, sembangkan antara kami tentang saudara kami itu yang betul-betul dia lakukan ya lalu Nabi menyatakan jika yang kamu keburukan yang kamu perkatakan, yang kamu sembangkan tentang kawan kamu itu suatu yang dia tak buat mana uh, kamu telah memfitnah dia mana kamu buat dua dua dosa dosa uh, al apa ni uh, albuatan mereka uh, reka keburukan saudara saudara kita yang lain dan juga dosa mengumpat. Dan jika kamu perkatakan keburukan itu, sesuatu yang memang dia lakukan, maka kamu mengumpati dia. Jadi Allah kulihal, kalau kita jujur, kita akan cakap kekurangan itu depan dia sendiri. Kita menegur dia sendiri. Saya melihat kamu uh, salat tak tepat, tak betul. Ya, bacaan kamu salah. Nah, itu baru betul lah. Baru memang uh, kita ikhlas untuk betulkan dia. Tapi kalau dia salah, dia baca tak betul. Kita tak sebut depan dia, kita sembang sama-sama kita. Baca Quran pun tak betul. Ha, kita sembang sama-sama kita. Makna kita mengumpat ini. Kita mengumpat. Dan berdosa mengumpat. Walaupun memang realitinya dia baca tak betul. Ha, tapi kita melakukan dosa mengumpat. Jadi itu dia panggil semua itu adalah nafsu-nafsu yang tersembunyi. Karena para ulama menyatakan sebenarnya orang suka mengumpat ni sebenarnya dia nak kata dia tu baik ya, jadi dia kalau dia sebut dia kata dia ni bacaan betul dia ni uh, rajin mengaji dia ni rajin ke masjid dia semang sedih. dia ni orang akan orang akan orang panggil apa dalam bahasa utara kata orang akan cemuh lah kat dia jadi sekarang ni supaya tak terasa orang tak terasa maka dia pun jatuh ke orang lain dan dia tu tak jumpa pintu masjid dan dia tu baca Quran pun tak betul. Jadi sebenarnya dia nak angkat diri dia. Kata dia tu rajin pergi masjid. Dan dia tu baca Quran betul. Ya, jadi sebenarnya orang yang suka mengumpat orang lain ni. Sebenarnya dia ada satu orang kata apa. Nafsu yang tersembunyi dalam diri dia. Dan kadang-kadang dia tak puasan pun. Kemudian. Yang kelima. Faktor kesombongan yang kelima Yang kelima iaitu harta kekayaan. Al-kibru bil -mall. dia sombong dengan sebab harta. Hal ini biasanya terjadi di kalangan para bainal muluk, para raja yang banggakan harta simpanan mereka. Para sadagar yang banggakan barang dagangan mereka. Para tuan tanah yang banggakan tanah-tanah mereka. Atau para pesolek yang banggakan pakaian, kuda dan kenderaan mereka. Para pesolek dia terjemah daripada Al-Mutajamilin. Al-Mutajamilin. Juga Jamal. Mana orang yang suka men, men, men tak apa, menghias-hias. Dia panggil. Berhias-hias. Ya. Kadang-kadang bila nak keluar dari rumah tu berjam-jam. Ya. berjam-jam dia panggil. Mana nak berhias dulu. Jadi sebab tu kita ni um, sederhana saja yang kerana dunia ini kita berhiaslah macam mana sekalipun. Penghujung tubuh adalah binas mati. Yang kita nak kena berhias sungguh-sungguh ni ialah jiwa kita. Kerana itulah kita akan menghadap Allah. Qad aflaha man zakkaha setelah Allah bersumpah dengan nafs wa nafsi wa ma alhamha fujurha wa taqwaha. Yang kata Allah s.w.t Allah Subhanahu wa taala demi jiwa anfus dan demi jiwa dan apa dan juga penyempurnaannya ya ma masdariah ini dan sebagai ulama kata ma dengan madman demi jiwa dan zat yang menyempurnakan yakni Allah bersumpah dengan diidhas nangilah alhamha Di fujurahha taqwahha biman Allah mengilhamkan kepada jiwa ini ya keburukan-keburukan, kejahatan-kejahatan untuk dijauhi dan juga ketakwaan untuk dikejar. Kemudian Allah menegaskan, Qad aflah man zakah, sesungguhnya berjayalah, beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya. Wa qad khab man dan rugilah orang yang mengotori jiwanya. Jadi jiwa lah yang kita nak kena hiaskan sungguh-sungguh. Nak kena semayang, puasa, belajar, mengaji, baca Quran, muhasabah apa ni riyadatul nafs dia punya riyadah maknanya latih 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 sebab jiwa ni tak erti melainkan kebaikan tak nak melainkan kebaikan yang mana jiwa ni serasi dia punya mutmain Mutma'inah. mana jiwa yang yang teguh yang tetap dalam iman dalam amal soleh yang tak nak lagi dah maksiat dan sebagainya. Mana sampai begitu dilatih jiwa. Ini. Dan jiwa itulah bila menghadap Allah Ta'ala nanti disebut oleh Allah dipanggil oleh Allah ya itu nafsul mutmainnah ya wahai jiwa yang teguh antu man mutmainnah yang tetap yang yakin yang tidak ada keraguan tidak ada kesengsian jadi jiwa yang nak kena kita nak kena buat. bukan tubuh bukan pakaian yang lain-lain tu kita sederhana saja jadi atau para pesolek Kelebih-lebihan dalam bersolek yang banggakan pakaian, kuda dan kenderaan mereka. Sehingga orang yang kaya merendahkan orang yang miskin dan menyombongkan diri kepadanya. Dan kepada orang miskin, seraya berkata, Kamu melarat dan miskin sedangkan aku kalau aku mau, aku bisa membeli orang seperti kamu. Kamu pun aku boleh beli kalau aku nak. Dan mempekerjakan orang yang lebih mulia daripada kamu. Contoh, seorang majikan dia kata kalau pekerja dia dan kalau kamu tak mahu kerja, kalau kamu tak kerja, buat aku boleh gaji ke orang yang lebih baik daripada kamu lagi. Padahal orang itu tidak ada salah apa-apa pun semata-mata kerana dia miskin, dia melarat. Siapa diri kamu? Apa yang kamu miliki tidak lebih banyak dari harta perabot rumahku. Mana harta kamu tu apa ni tak boleh menyaingi nilai perabot-perabot yang ada di rumah. Dalam sehari aku membelanjakan harta sebanyak yang aku makan selama setahun. Semua itu kerana ia membanggakan kekayaan dan menganggap remeh kemiskinan. Semua itu adalah akibat kebodohannya tentang keutamaan kemiskinan dan keburukan kekayaan. Dan inilah isyarat dalam firman Allah. Cerita tentang Ashabul Jannatain, pemilik dua kebun dalam surah Al-Kahfiq. Kemudian ia berkata berkawannya yang mukmin. Mana dia dikurniakan Allah dengan dua kerbun yang mengalir sungai di tengah-tengahnya kemudian dikelilingi oleh pohon kurma, anggur. Lalu menjadikan dia sombong. Para ulama menceritakan bahawa mereka ini adalah dua beradik. Mereka dua, dua beradik yang mewarisi harta kekayaan daripada ayah mereka. Yang beriman pula ini dia sedekahkan dan dia tinggalkan sedikit saja untuk kehidupan dia. Dia banyak kebajikan dengan harta kekayaan dia. Dia milih untuk hidup zuhud, untuk hidup sederhana. Adapun uh, saudara yang seorang lagi ini memilih untuk menjadi kaya raya dan tapi dia sombong. Dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia berkata kepada saudaranya yang mukmin ketika dia bercakap, cakap dengan dia, hartaku lebih banyak daripada hartamu dan pengikut-pengikutku lebih kuat. Ya. Hmm. Anak aksar minka malan, malan, wawalada. Wafakali sahibi wa yuhawrihu anak aksar minka malan, wawazu nafara. Wawazu nafara. Tengok kamu beriman, Papa Kedana. Aku ni kufur yang kamu kata kufur. Tak beriman, tak semayang, tak beribadat. Cuba tengok. Siapa mengikut banyak? Siapa hartanya yang menimpa ruang? Surah Al-Kafiyat 34. Sehingga ia menjawab dengan menyatakan jika kamu anggap aku lebih kurang. Jadi saudaranya mukmin akhirnya menjawab menjawab kepada dia. In tarani ana aqall min kamalan wa walada fa asra rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila 'alayha husban min as-sama' wa tusbiha sa'idan zalaq wa yusbiha ma'uha ghawra fa lan talaba. Ya. Dalam kitab kita ni kekurangannya itulah dia tak bawa teks Quran. Nas, ayat Quran dia tak bawa. Jadi kita terpaksa rujuk dalam kitab asal juga. Nah, jadi kawan, kawan yang beriman menasihati dia, mengingatkan dia. Jika kamu menganggap aku lebih sedikit daripada kamu dalam harta dan anak-anak. Maksudnya -anak, kamu banyak harta ya, aku mengakui itu. Ya, maka mudah-mudahan Tuhanku akan beri kepadaku Kebun yang lebih baik dari kebunmu ini. Dan mudah-mudahan dia mengirimkan ketentuan petir dari langit kepada kebun-kebunmu sehingga kebunmu itu menjadi tanah yang licin, tandus. Atau airnya menjadi surut ke dalam tanah. Maka sekali-kali kamu tidak dapat menemui air. Jadi bila air dah surut ke tanah, tidak berada di muka bumi, macam mana tanam-tanam kamu nak hidup? Tak apa. Kalau kamu nak itu, aku boleh doakan kepada Tuhan. Bila-bila masa. Hmm. Demikianlah ia menyombongkan diri dengan harta dan anak-anak pengaruh. Kemudian Allah mengakibatkan, menjelaskan akibat perbuatannya dengan firmannya. Nah, akhirnya, apa berlaku kepada kebun itu? Allah menghantarkan petir yang membinasakan, memusnahkan kebunnya itu. Akhirnya, dia tim Allah SWT sebut, وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهو خي وهو خاوية وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا Dan harta kayaannya dibinasakan, kata Allah. Lalu dia membolak-balikkan kedua tangannya. Tanda menyesal, tak ada apa yang telah dibelanjakan untuk hidup sedangkan pohon anggurnya itu roboh bersama para para dan dia berkata nah sebagaimana yang ditulis dalam kitab kita ini aduhai kiranya dulu aku tidak mempersekutukan seorang pun dengan Tuhanku mana aku bersyukur yang saya tak akan hilang harta yang aku ada ini termasuk ke dalam hal ini adalah kesombongan Qarun Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman menceritakan kesombongannya maka keluarlah Qarun kepada kaumnya dalam kemegahan. Fa kharaja ala qaumi fi zinatihi alladhina yuriduna alhayata ad-dunya al ya layta lana misla ma utiya Qarun innahu ladu hazin azim. Jadi Qarun ni banyak kekayaan dia mewah, hidup senang. Maka dia keluar pada kaum yang kemegahan sehingga ke orang yang kata Allah orang yang yang mengendaki kehidupan dunia yang tidak kenal akhirat dan mengingini untuk jadi seperti dia. Ya, Moga-moga kiranya kata mereka kita mempunyai kekayaan yang sama seperti yang diberi pada korun. Nah, kerana dia sebenarnya memang benar-benar orang yang, ber, yang beruntung. Hmm. Tapi apa kesudahan korun? Nah, sehingga kan dia kata, Wa innama utitu ala ilmin indi. Sungguhnya kekayaan yang diberikan padaku ini adalah kerana ilmu, kepandaianku sendiri kata dia. Jadi kita tengok apa yang tak sebulan kita kita ini dia tidak semak ulama-ulama dulu dia menulis merujuk kepada ayat sebahagian ayat dia tidak bawa penuh ayat sebab orang zaman dulu rata-ratanya menghafal Quran. Jadi dia bawa satu mewakili ayat jadi orang dulu dia boleh tahu dia boleh faham tak perlu nak letak ayat penuh dia eh, banyak kita-kita lama dulu begitu tapi orang zaman hari ini bila dibawa separuh ayat jadi dia dia tidak dapat menemui tak dapat faham kerana dia tidak ada Quran dalam diri dia kita hari inilah jadi menyebabkan kita nak kena rujuklah kena rujuk supaya dapat tag penuh itu barulah kita boleh boleh uh, memahami dengan baik. Jadi korun ini, ya, eh, kesombongannya itu sampai tahap apa ni? Uh, dia mengucapkan begitu. No? Ayat sebelumnya ayat dibawa oleh Imam Zali ini. Kalau inna ma'uti tuh ala ilmin indi. Orang berkata sungguhnya aku diberi harta ini karena ilmu yang ada kepada aku, mana kepandaianku. Itulah sombongnya dia. Dan begitulah ni, Sehingga kan kemudian satu ketika dia, dia keluar dengan penampilan dia tu. Dengan kemewahan dia. Dengan dengan orang kata apa? Fizi nanti. Lah dengan dipanggil panggil isi dia terjemah. Keluar dengan uh, kemegahannya. Hmm? Ha. Sehingga orang lain berkata oh kita kalau berjadi macam korun. Seronoklah kita. Kaya dia. mewah hebat dia. Tapi cuba baca seterusnya apa Allah Taala sebut. Fa khassabna bihi wa bidarih. Maka kami benamkan Qarun beserta rumahnya ke dalam bumi. Maka tidak ada baginya satu golongan pun yang menolongnya terhadap azab Allah dan tiadalah ia termasuk orang yang dapat membela dirinya sendiri. Itu akibat dia. Dan jadilah orang yang kemarin mencita-citakan kedudukan Qarun itu berkata, Aduhai, benarlah Allah melampangkan rezekinya bagi siapa yang dia kendaki dari hamba-hambanya dan menyempitkannya. Kalau Allah tidak melimpahkan kurnianya atas kita, benar-benar dia telah menamkan kita pula. Jadi sebab itu kurnia yang paling besar bukan harta. Yang kurnia yang paling besar adalah iman, amal salih, Islam, kesedaran, hidayah. Menyebabkan kita tahu menilai bukan harta yang boleh menyelamatkan kita. Harta boleh menjadikan kita seperti, seperti korun. Yang keenam, kekuatan, kesombongan kerana kekuatan dan keperkasaan. Hal ini dilakukan terhadap orang yang lemah, yang mana orang yang berkuasa, orang yang kuat. Dia sombong dengan dia menganai orang yang lemah. Yang ketujuh, kesombongan kerana pengikut, pendukung, murid, pembantu, keluarga, kerabat dan anak-anak. Sombong dengan sebab pengaruh dia banyak pengaruh ya, sama ada dia pemimpin sama ada dia orang berilmu sama ada dia orang kaya mana dia sombong kerana di, di, dikelilingi oleh oleh dia pemimpin yang ramai hal ini terjadi di kalangan para raja yang saling yang bersaing memperbanyakkan tentera dan di kalangan para ulama yang bersaing memperbanyakkan anggota jemaah kadang-kadang ada ulama dia kata tak payah panggillah dia dia tu bukan alim tu mana pun cukup kamu mengaji dengan saya saja jadi tuan-tuan itu satu ucapan yang sangat berbahaya. Yang karena kita ni tidak maksum. Dan kita mungkin tersalah dalam pengajaran. Tapi kalau kita galakkan anak, -anak murid, kita mengaji dengan orang lain juga. Kemungkinan ketika mereka mengaji dengan guru lain itu, mereka menyedari kesilapan kita. Ya? Dan mereka boleh datang balik kepada kita, Ustaz macam mana Ustaz? Saya dengar uh, Ustaz ni mengajar begini-begini. Ustaz mengajar pula ni-begini kita pun tanya balik. Macam mana saya mengajar macam mana? Dia pun sebut begini. Oh silap. Saya tersilap. Saya tak masukkan itu. Saya tersilap. Ya, saya tidak saya tidak tak masukkan itu. Ataupun kamu silap faham. saya tidak masukkan begitu. Jadi sebab itu kita perlu berterima kasih kerana bila kita dihadiri oleh anak-anak murid yang rajin mengaji dan tidak mengaji dengan kita saja dan mengaji dengan orang lain kerana mereka boleh membetulkan kesilapan kita juga. Secara umum setiap nikmat yang bisa diyakini kesempurnaannya. Jadi apa yang disebut tadi faktor-faktor kesombongan tadi contoh tujuh semua. Ada di sana yang lain lagi. Di mana secara umum kata dia setiap nikmat yang boleh diyakini kesempurnaannya. Sekalipun dalam dirinya tidak ada kesempurnaan yang bisa dipakai untuk sombong. sampai orang mana setiap nikmat itu yang mana dia itu dianggap oleh manusia sempurna, maka itu boleh menjadi faktor untuk kita sombong. Ya, mana soal kita merasakan diri kita sempurna dengan ni'mat tersebut. Sehingga akan kata dia orang banci pun, mana orang yang mukhanas. Ya, mukhanas ni mana orang yang dipanggil orang lelaki buat takkan perempuan, perempuan buat takkan lelaki. Sampai orang banci pun menyombongkan diri kepada teman-temannya dengan kelebihan pengetahuan dan kemampuannya dalam seni kebancian. Mana dia boleh berlakon menjadi orang perempuan, dia boleh bersolat jadi orang perempuan, kadang lelaki itu orang perempuan pula menjadi orang lelaki. Mana seni-seni itu. Ya. Pun dibanggai juga pada ini. Benda zaman Imam Azali. Bahkan zaman kita pun sama juga. Padahal benda itu jelek. Ha, kerana ia menganggap hal itu sebagai kesempurnaan pada anggapan dia. Lalu ia membanggakannya. Sekali perbuatan itu tidak lain adalah kemesuman kemusum, ke, dia panggil. Jeleklah. Benda yang jijik. Kalau orang lain yang normal, dia tengok tu pun, orang kata apa, satu benda yang tak elok. Tapi dia berasa bangga dia boleh buat begitu. Kerana dia menganggap dia ada satu kesempurnaan. Yang mana orang lain tak boleh buat, dia boleh buat. Demikian pula orang fasik. Terkadang ia membanggakan diri dengan banyaknya minum dan banyaknya berbuat mesum dengan para wanita. Ia menyombongkan diri dengan perbuatan keji itu kerana ia mengira bahawa hal itu merupakan kesempurnaan, kehebatan. Sekalipun salah. Itulah hal-hal yang secara umum dipakai para hamba untuk menyombong diri di hadapan orang lain. Oleh orang yang memiliki suatu dari hal tersebut menyombongkan diri atas orang yang tidak memilikinya ya kesempurnaan-kesempurnaan tadi dia memiliki satu kesempurnaan lalu dia menyombong diri ke atas orang yang tidak ada kesempurnaan tersebut ya, tetapi menurut anggapannya masih di bawah tingkatannya padahal di sisi Allah bisa jadi sejajar atau lebih tinggi jadi walaupun dia hanya memiliki sedikit saja tak sempurna mana pun tapi oleh kerana dia melihat orang lain bawah daripada dia dan dia lupa kadang-kadang orang itu sebenarnya lebih tinggi daripada dia. Macam kita lah. Kalau kita ada ilmu, kita bercakap dan sebagainya. Cuba kita sembang di depan ulama. Ulama ni dia akan senyap saja. Dan dia tahu kata kita ni tak tahu mana pun. Tapi oleh kerana bukan sifat dia untuk menjatuhkan kita. Menjatuhkan maruah kita, dia senyap je lah. Tapi dia tahu bahasanya kita ni sebenarnya dia dipanggil Ah, tidak tidak orang panggil apa tidak hebat manapun. Ya, orang yang depan kita tu lebih lebih hebat tapi dia senyap saja kadang-kadang dia senyum saja ya. orang yang memiliki suatu lihat tersebut menyombong diri di atas orang yang tidak memilikinya atau atas orang yang memilikinya tetapi menurut anggapannya masih di bawah tingkatannya padahal di sisi Allah bisa jadi di sisi Allah berkemungkinan sejajar atau lebih tinggi. Orang itu ya, lebih tinggi daripada kita sebenarnya. Cuma kita berasa kita lebih tinggi daripada dia. Seperti orang berilmu yang menyombongkan diri dengan ilmunya atau orang yang lebih banyak ilmunya ketimbang dirinya. Kerana ia mengira dirinya lebih banyak memiliki ilmu dan lebih baik. Padahal orang itu lebih banyak ilmu daripada dia. Ya, kerana ya, kira kita mohon pertolongan kepada Allah dengan kelembutan yang sayang Allah. Sesungguhnya dia maha kuasa atas segala sesuatu. Ini doa yang lah. kita berdoa kepada Allah. Banasalullah hmm. al-awna ha. bilutfihi wa rahmatihi. Pertolongan Allah. Kita sayang Allah. Kita, kita mohon semoga Allah menjaga kita. Melihara kita. Daripada kesombongan ini. Jadi Alhamdulillah selesai subtopik uh, ha, berkenaan dengan faktor-faktor kita masih lagi berada dalam topik besar iaitu kesombongan. Dan kita melepasi uh, tajuk kecil iaitu faktor-faktor yang menyebabkan manusia menjadi sombong. Dan selepas ini kita akan masuk tajuk baru dalam tajuk kecil yang baru iaitu akhlak mutawadzain, akhlak orang yang merendah diri. Ya, akhlak orang yang merendah, uh, merendah diri dan juga uh, ma yazharu, tanda-tanda dia panggil penampilan-penampilan orang yang merendah merendah diri Allah alam bisawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi insyaAllah